kita sih. Yang Wii tu kita. Rock and load. Bab. Waduh, bos, kau tolak aku ni. Aku tolak kau? Aku tolak kau. Yelah, aku tolak lah, bodoh. Dah tentu ada ni, ada bom. Kau tak perasan bom tadi? Kalau kau kena tadi, dulu mati. Tak ada push tu. Lagu B kita mati. Mission failed. Lompat. Rock and load. Pagal. Proceed to Alpha. Headshot. Dalam. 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 Sofa, sofa. Mission accomplished. Ya, kau fight ke? Yang kau tak fight. Tak, aku tak nak. Ya, kau tak fight. Yelah, aku tak nak tapi patah balik lah. Tapi lah dia ni, balik pun pandai sial. Dapat, dua. Ah. Mana baling? Eh, baik si ada baling boom. Tadi pun sama si ada baling boom kat kanku merah, aku tak boleh push. Lepas tu dia baling boom kena lantun. Maaf ya bom buat aku. Mission failed. Aku tak nak baling babi. Dia rush. Aku rush dia pun. Satu kat kagum. Eh, pedih. Kagum di tengah. Eh, top. Stop, stop, stop. Allah, lambat ni. Stop. Korang nak gain eh? Tapi ni EA lah. EA tapi aku tak lalu. Aku lalu rake aku. Ma? Aku tengok top lah. Top dia aku lalu lah. Tapi aku tunggu net. Tak payah ma. Ma, sedikit keluar je. Net boleh laju lah. Tak. Sedikit keluar waktu tu naik. Ya, yeah, don't talk. Don't talk boleh boom. Tapi yang twin tu tak tahu ada ni ke tak. Aku tak rasa ada ni. Mission failed. Take no prisoners. Tak jangan pusing bro bos. Jangan pusing. Eh, dalam eh, dalam eh, dalam eh, dalam eh, dalam eh, dalam eh, sofa. Dalam eh, sofa. Boleh masuk, ikut eh, boleh masuk, ikut eh. Daripada luar sofa. Daripada luar sofa.
Dua-dua, dua-dua situ. Alah. Mission failed. Try ambil satu lagi, try ambil satu lagi. Mak kalau kalau. Tek sofa. Top mati. Ira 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 ira. Aku jadi. Take no prisoners. Fire in the hole. Twin ada. Dekat tweet A, tweet A. Eh, sofa masuk. Selalu tu. So, eh, 2B lah Syal. 2B, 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 2B. 2B satu. Dah dalam kan? Mission accomplished. Mana ni? B, B, B. B kago middle. Allahu Akbar, B kago. B kago last. Ada dua lagi, sorry. Last tadi B kago. Haa, dia masuk sofa. Masuk dah PA. Mission accomplished. Betul-betul kena kapung sial. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Gas, gas, gas. What the hell? Twin A, twin A. Dia stack lah. Babi tak ada siapa jaga kargo B, Babi. Aku kat ni, top. Aku beli sofa. Kau boleh tahu aku beli sofa. Pantat kau, dekat sofa dah masuk spiral sial. Last dekat spiral. Jauh spiral. Oh, mana itu? Itu yang kill aku tadi. Semua boleh tu.
Alamak, dah sampai. Boleh aku dapat luar kargo merah tu, kargo merah tu. Ah. Kalau apa pagar. Aku kagu. Tak, sofa, sofa, sofa dah masuk, sofa dah masuk. Eh, macam mana saya dia tengok dalam smoke? Hah? Tak ada penyelesaian ni. Apa? Tak ada solution. Ada claymore ke eh? Tak tak, aku boleh, aku boleh. Yo, ada step. Siapa yang jalan? Kan. Kan. Lepas eh. Sofa, sofa. Okay. Ada claymore ke? Lepas eh? Tak ada. Tak ada. Amal lagi. Salah kaki. Alamak. Eh, sofa. Ke top. Proceed to Bravo. Allah, dapat eh, dapat eh, dapat eh, dapat eh, dapat eh, dapat eh. Aku tengok kagum ni. Ada lagi sofa. Depan sofa, depan sofa. Kargo B satu, depan sofa satu. Okay, kargo B satu, depan sofa satu. Lagi spiral lah. Okay. Eh, dalam E, dalam E, dalam E, dah masuk dalam E, dah masuk dalam E. Dah masuk dalam E, eh, dah masuk dalam E. Dalam E, eh. Dekat dalam. Jaga luar. Belah kanan, eh, belah kanan dapat. Belah kanan. Team victorious.